kedai Abang Is. Nanti Daddy. Baik, Isan tunggu kat kedai Abang Is. Nanti Daddy. Daddy? Lah, Betty dah habis pula. Daddy? Lah, Betty dah habis pula. Ha, guna ni. 2 minit, RM1. Ha, guna ni. 2 minit, RM1. Tangan basah, jangan cuba nyalakan suis. Bahaya. Tangan basah, jangan cuba nyalakan suis. Bahaya. Baik, Abang. Baik, Abang. Ihsan? Ihsan, menggunakan telefon bimbit yang sedang dicas, bahaya. Betul. Menggunakan telefon bimbit yang sedang dicas, bahaya. Betul. Bimbang kena renjatan yang terhasil daripada kebocoran elektrik pengecas tu. Tapi. Tak ada tapi. Tunggu dia habis cas, baru boleh guna. Cikgu. Kak Tadika, tak ada ke ajar pasal penggunaan kelengkapan elektrik dengan selamat? Tak adalah lagi. Kenapa? Saya tengok budak-budak ni banyak guna kelengkapan elektrik. Tapi cara mereka gunakan kurang cekap dan berbahaya. Jadi, cikgu patut ajar mereka tips penggunaan kelengkapan elektrik dengan betul, berhemah dan selamat. Bagus tu. Korang jual lukisan?
Kau tak tahu malu ke? Anak orang baik-baik tinggal aku macam perompak. Kau tak tahu malu ke? Anak orang baik-baik tinggal aku macam perompak. Kau ingat pasal inikah bapak kau hantar pergi sekolah? Kau ingat pasal inikah bapak kau hantar pergi sekolah? Sudah terlambat, Pak. Bapa yang bersalah dalam soal ini. Sudah terlambat, Pak. Bapa yang bersalah dalam soal ini. Skala apa, Acik Sazli? Bapa sempurnakan. Skala apa, Acik Sazli? Bapa sempurnakan. Sehingga Sazli pandai bercakap bohong sama bapa. Sehingga Sazli pandai bercakap bohong sama bapa. Jangan. Tapi bapa hanya anakku, Sazli. Jangan. Tapi bapa hanya anakku, Sazli. Eh, apa ni? Jangan lo. Berhenti! Tak elok lah orang tua! Berhenti! Tak elok lah orang tua! Apalah Abang Saleh? Orang tengah seronok berlakon ni! Orang baru lepas tengok cerita P. Ramli! Dah terikut-ikut! Selama ni, mana pernah kenal P. Ramli? Marvelous, marvelous. Marvelous, marvelous. Lah, belakon rupanya. Cakaplah bawal. Ha, abang pun minat P. Ramli juga. Hey, Upen. Kau tahu aku siapa? Belum tahu. Siapa kau? Akulah keturunan raja. Raja mana? Raja Kapur. Hei, Raja Kapur. Ya. Kenapa muka kau macam tepung gomak? Ya. Kenapa muka kau macam tepung gomak? Ha?